Bisoko. Kato alat eh, bukan kayo ang umi ng bulain. Bukan kayo ang ng bulain. Bukan kayo ang pati ng lusikan. Bukan kayo ang kahit ng lohaso. Tapi kayo ang alat, kayo ang Bisoko. Kayo ang umi ng lahaso. Bagi memulakan majlis, majlis mempersilakan ke bawah kaos Datuk Pengulu untuk memulakan majlis dengan membuka satu pantang kusyuk. Disebut silakan. Pantai dibuka daripada simbol. Alhamdulillah, Bapak Kaus RS yang beliau mengemukakan hadirin. Seterusnya, yang pun yang hormat Tuan Nazaruddin yang berbahagia dan istri Puan Rosana, Tuan Penutua Datuk Amal Rashidi, Datuk Ali Mustafa, Pengurusi IDG untuk membuka pantai kucung dan seterusnya menjamah sedikit apatah kiranya jamuan yang dihidangkan. Puan kalian, Profesor Maria dan Rosli, Profesor Banyan, Datuk Pandu Rosli, Rasa Rasi, pantai kucung sebagai satu tradisi dalam majlis adat. Terima kasih.